Okey, kita teruskan dengan uji minda 3.1C. Soalan nombor 1, apakah yang maksudkan dengan nilai pulangan pelaburan atau ROI, iaitu Return on Investment? Okey, jadi untuk cerita yang itu, baik kita tengok balik kepada muka surat 60. Okey, jadi dia kata, apakah yang anda faham tentang nilai pulangan pelaburan? Jadi kata nilai pulangan pelaburan merujuk pada nilai pulangan atas setiap ringgit yang dilaburkan oleh pelabur. Dalam erti kata lain, nilai pulangan pelaburan juga merupakan nisbah keuntungan atau kerugian yang diperoleh daripada suatu pelaburan. Secara umumnya, pelabur lebih gemar menilai pulangan pelaburan dalam bentuk peratus. Nilai pulangan pelaburan akan menggambarkan keuntungan atau kerugian yang dicapai oleh seseorang pelabur dalam pelaburannya. Okey, jadi tengok yang bawah sekali itu, dia kata nilai pulangan pelaburan ialah jumlah pulangan per nilai pelaburan awal darab 100. Okey, biasanya tak faham pun itu kan? Okey, jadi kita tengok contohnya. Contoh 10 dekat muka surat 61. Jadi kata pada 1 Januari 2018 Puan Siti melabur dalam amanah saham Bumiputera sebanyak 3000 unit yang bernilai RM2 seunit. Okey, kalau ada apa-apa yang tak faham boleh tanya terus. Bagi tahun kewangan berakhir pada 31 Disember 2018, amanah saham Bumiputera membayar dividen sebanyak 5%. Pada 1 Januari 2019, Puan Siti menjual semua saham yang dimiliki dengan harga RM2.20 sesaham atau seunit. Berapakah nilai pulangan pelaburan bagi Puan Siti? Jadi langkah pengiraan dividen, okey, modal awal tu dia beli 3000 dengan harga RM2 satu unit, jadi pelaburan dia tu RM6000. Tu modal dia. Jadi kemudian dividen yang diberikan 5%. Jadi kita darabkan 5% dengan 3000 unit dalam darab dengan RM2 sesaham, iaitu bernilai RM300. Kemudian ada peningkatan harga saham sebab saham tu berubah harga dia. Okey, selain dividen, dia dapat lagi peningkatan harga saham, iaitu RM2.20 tolak harga beli RM2, iaitu sebanyak 20 sen. Jadi keuntungan modal adalah 20 sen darab RM3000, iaitu 600. Jadi jumlah pulangan atau keuntungan dia ialah RM900. Jadi nilai pulangan pelaburan biasa dalam peratus, iaitu 900 per RM6000 yang dilaburkan, dan darab 100 dapat 15% pulangan. Itu ialah pulangan ataupun return on investment. Mari tengok lagi ada tak lagi yang sesuai kat situ. Okey, tengok contoh 12 muka surat 63. Encik Hussein membeli sebuah rumah pada 1 Januari 2015 di Cerah dengan harga RM300,000 dan menjelaskan 10% wang pendahuluan sebanyak RM30,000. Beliau mengharapkan pulangan sebanyak 30% dalam 20 tahun. Encik Hussein menjual rumah tersebut pada harga RM600,000 setelah genap memiliki rumah tersebut selama 20 tahun. Jumlah pinjaman yang telah dilunaskan pada pihak bank berjumlah RM475,000. Dan tempoh tersebut, beliau berjaya memperoleh sewa sebanyak RM60,000. Perbelanjaan-perbelanjaan lain yang terlibat adalah seperti berikut. Duty stamp RM4,000. Commission agent kena bayar RM2,000. Dan kos guaman sebanyak RM4,000. Jadi jumlah pulangan pelaburan, iaitu sewa tambah dengan keuntungan modal, iaitu RM60,000 tambah dengan RM600,000, dan tolak semua kos-kos yang terlibat, iaitu wang pendahuluan RM30,000, dia bayar bank RM470,000, dia bayar duty stamp RM4,000, dia bayar commission agent RM2,000, dan juga bayar kos guaman sebanyak RM4,000. Jadi
yang 60,000 dan 85,000 jadi jumlah ke jumlah pelaburan ataupun jumlah keuntungan yang dapat balik ialah sebanyak 145,000. Okey, 100, jadi nilai pulangan pelaburan ialah 145,000 per 300,000 darab 100. Okey. Jadi dia dapat 48.33%. Nanti boleh baca balik. Okey, macam mana nak kira tu. Okey, jadi itu nak cerita tentang ROI itu sajalah. Okey, jadi apa yang masukkan dengan pilihan pulangan iaitu jumlah keuntungan daripada jumlah asal yang dilaburkan. Okey. Kita tengok sambung kepada nombor 2. Jadi ada pengiraan sikit. Okey, jadi nombor 2. Tengok betul-betul. Pada 1 Januari 2019, Encik Moses membeli sebuah anak desa dengan harga RM250,000. Kadar sewa sehari ialah RM100,000. Secara purata 20 hari dalam sebulan ilesen tersebut akan diinap oleh penghuni. Hitung sewa bulanan. Jadi untuk A, sewa bulanan iaitu RM100 satu hari darab dengan 20 hari purata. Jadi dia dapat sewa sebanyak RM2,000. Kemudian B, hitung jumlah pulangan pelaburan jika inap desa itu dijual dengan harga RM480,000 pada akhir tahun. Okey, jadi apa kos yang terlibat? Okey, dia beli dengan harga RM250,000, kemudian dia dapat sewa 100 sehari, jadi dapat setiap bulan dapat RM2,000. Jadi dia punya kos dia adalah RM250,000. Kemudian sewa ni pendapatan lah. Okay, RM2,000 darab 12. Faham kenapa darab 12? Sebab ni sebulan. Okay, jadi dapat RM24,000. Dan kemudian harga jual, okey, jual RM480,000. Jadi dia punya pulangan, kita pulangan dulu, okey, pulangan iaitu harga jual ni tambah harga sewa dan tolak harga kos, iaitu RM480,000 tambah sewa yang didapat untuk setahun dan tolak dengan kos RM250,000. Jadi dapat berapa? RM480,000 tambah 24. Okey, sebab semua kosong-kosong kan? Dan tolak 250. So dia dapat pulangan 254,000. Jadi peratus keuntungan atau ROI dia atau nilai pulangan pelaburan, okey, peratus pulangan pelaburan. Pulangan pelaburan dia untung RM254,000, kos dia RM250,000 dan darab 100. Maknanya dia lebih dapat lebih daripada 100%. Jadi 254 bagi 250 darab 100, jadi dia sebanyak 101.6%. Okay, seterusnya soalan nombor 3. Pada 1 Januari 2018, Rahim melabur dalam Amanah Saham Bumiputra ASB sebanyak
4,000 unit bernilai RM1 satu unit. Bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2018, ASB membayar dividen sebanyak 8%. Berapakah dividen yang terima oleh Rahim pada tahun tersebut? Tahu tak apa makna dividen tu? Tu dia macam dia bagi keuntungan lah. Kan? Kita bagi beli saham dengan dia. Okay, pada kat dengan ni. Kemudian dia kira dia laburkan duit tu. Dia belilah apa-apa. Dia buat syarikat ke macam biasanya Amanah Saham Putera ni adalah syarikat yang diuruskan oleh nama dia Permodalan Nasional Berhad. Okey, kira macam syarikat yang dikawal oleh kerajaan lah. Jadi kita boleh beli saham dengan dia, dia laburkan duit kita. Labur. Melabur tu maknanya macam contohnya kalau kita beli rumah, itu namanya pelaburan lah tu. Kita beli rumah untuk disewakan, pelaburan. Kalau beli rumah untuk duduk sendiri tu, mungkin juga lambung pelaburan. Tapi yang lebih tepat lagi, macam kita sewakan pada orang. Tapi yang sebab duit kita sikit, kita beli saham je dengan Amanah Saham Putera ni. Jadi dia tolong laburkan. Sebab duit kita sikit je. Jadi dia labur banyak besar-besar. Dia beli bangunan ke apa. Nanti bila dia ada keuntungan, dia akan bagi balik kepada orang yang beli saham dengan dia. Okay? Kalau rugi dia sebab dia labur tu banyak, setiap tahun dia ada untung lah. Dia ada untung. Okay, jadi maknanya tu, jadi maknanya turun naik je. Tapi setiap tahun memang ada keuntungan. Cuma turun naik lah. Kalau naik, kalau keuntungan banyak, dia bagi, dia kata 8%. Atau kalau keuntungan sikit, dia bagi 4%. Okay, jadi dalam kes ini dia kata dividen sebanyak 8%. Jadi nak kira berapa banyak kamu dapat? 8/100 darab saja dengan nilai pelaburan itu sebanyak RM4,000. Mana datang RM4,000 ni? Sebab dia beli 4,000 unit, 1 unit bernilai RM1. Okey, jadi sebenarnya Amanah Saham Putera ni memang bernilai RM1 setiap masa. Okey, jadi 8/100 darab dengan RM4,000. Jadi dia dapat pada hujung tahun lah sebanyak RM320. Faham? Lama sikit. Kan sikit lah, dia labur pun banyak mana pun, RM4,000 je. Mesti dapat RM4,000. Oh tak, kita kalau kita simpan di bank, kalau RM4,000 ni dapat mungkin RM12. Okay, jadi kalau kita labur kat Amanah Saham, paling tinggi. Okay.